kita guna yang 2 gram magic head. Okay, sini. So kita guna ini SP. SP yang ni hitamnya kita ukur. Lepas tu kita pasang. Nampak? Lepas tu kita campur pisa. Okay, start your engine. Yes. Yeah. Tumbuk tak ada, awak boleh ah. Pulau Tawar sudah tak ada. Terima kasih tuan.